Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wa ahdalussalati wa atammu taslim Ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Rabbi syurahli sadri wa yassirli amri Wahilun uqdatan min lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril nuril fahmi waftah 'alaina bima'rifatil ilmi wa sahhil akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al qawla fayattabi'una ahsanah اللهم <سؤال> ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا استنابه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى اما قال الشيخ المؤلف الامام حجه الاسلام ابو حامد محمد بن محمد الغزالي التوسي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين امين وعن علي كرم الله وجهه انه قال ma yasurruni allau mitu tiflan wa udkhiltul jannata wa akbar wa a'rifa rabbi fa inna a'laman nasi billahi ashadduhum lahu khasyatan wa aksaruhum ibadatan wa ahsanuhum fin nasihah Alhamdulillah malam ni insyaAllah kita akan menyambung pengajian kuliah maghrib bulanan hari Isnin yang ketiga Anjuran Masjid Al-Ansar Taman Keramat menggunakan kitab Minhajul Abidin Tata cara ahli-ahli ibadah ataupun jalan para abid Hasil tangan Al-Imam Al-Ghazali Rahimahullah Ta'ala kita sampai ke muka surat berapa ya yeah. 37 ya, eh? muka surat 37 iaitu masih lagi akobah yang pertama dakian yang pertama dari tujuh dakian yang perlu direntasi dengan jaya ya? oleh seorang yang ingin menjadi abid iaitu ahli ibadah kenalah dia pertama itu menjalani jalan ilmu daripada Sayyidina Ali karamallah wajha bahawa beliau berkata tidaklah mengembirakan saya sekiranya saya meninggal dunia ketika saya masih kanak-kanak lalu saya dimasukkan ke dalam syurga nah, sebab kita tahu dalam akidah ahli sunnah wa jamaah seseorang yang meninggal dunia sebelum balik dia tidak akan diazab eh, kerana dia belum mukallaf lagi. Ha jadi walaupun dia belum sembahyang, belum puasa dan sebagainya, dia akan dimasukkan ke dalam syurga. Ha jadi bagi sesetengah orang elok juga kalau mati masa kecil. Jadi tak adalah risiko uh, dimasukkan ke dalam neraka. Ha jadi sesetengah orang mungkin berharap bahar uh, bahawa kalau ketika kecil sudah meninggal dunia. Tapi Sayyidina Ali Radiyallahu ta'ala anhu mengatakan tak beliau tidak rasa gembira kalau beliau mati kecil dan masuk dalam syurga begitu dan tidak saya itu dewasa sehingga saya dapat mengenali Tuhan saya bukan tak gembira sebab masuk syurga tapi tak gembira kerana terlepas peluang untuk dapat ilmu makrifatullah jadi rasa tak seronok tak dapat ilmu mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala tetapi mengenal Allah ni bukan hanya dengan dakwaan semata-mata ya. Ada sebahagian manusia memperdayakan manusia yang lain dengan dia mengaku kononnya dia telah sampai kepada maqam yang hampir dengan Allah Subhanahu taala ya. Dia telah sampai kepada maqam ma'rifatullah. Ma'rifat. Padahal amal perbuatan dia bercanggah dengan syariat Ha, jadi Sayyidina Ali radhiyallahu taala memberi gambaran ataupun panduan macam mana orang yang dikatakan kenal Allah tu. kalau namanya makrifat tu macam mana? kalau makrifat mendakwa makrifat tapi langgar syariat, ya, itu sebenarnya mat lipat. dia lipat suka hati dia aje. Ha, rasa seronok kau ni lipat kau sini. Rasa seronok kau sana lipat kau sana pula. tak naklah mak lipat. Betul-betul makrifah adalah orang yang paling takut kepada Allah. Nah. Ha. Itu orang yang kenal Allah, dia akan takut kepada Allah. Eh, ya. orang Melayu pun ada buat pepatah, tak kenal maka tak cinta. Nah, ha. sama juga. Tak kenal maka tak takut. Ya. Orang orang barangkali kalau tak tahu kata yang di depan dia tu polis, dia selamba je. Oh, rupanya dia ni misalnya timbalan ketua polis atau ketua polis negara, ha. baru rasa segan. Atau menteri, atau sultan. Apatah lagi kalau dia kenal Rabbul Alamin. Dia kenal Tuhan sekian alam. Yang dirinya berada dalam kegaman kuasa Allah. Yang mana bila-bila masa Allah boleh jadikan dia orang yang paling menderita. Dalam tangan Allah lah kebahagiaan dia, kesihatan dia, kekayaan dia dan sebagainya. Pasti dia akan takut. Wa aqsaruhum ibadatan. Dan orang yang paling kenal Allah tu, orang yang paling banyak beribadah. Nah, ha, ini mengaku makrifat, solat pun tidak. Ya, mengaku makrifat, ya. Ha, tapi haji dia buat di Pulau Pinang ya. Contoh, ya. Tidak orang yang paling kenal Allah lagi banyak dia beribadah. Sebagaimana Nabi SAW alaihi wasallam diriwayatkan bahawa baginda SAW solat malam, solat tahajud sehingga bengkak ya kaki baginda itu kerana lamanya berdiri. Nah, ha, kita waktu malam pun bengkak juga ya mata kita lah sebab telah terlebih tidur mengkap mata kita kenapa Nabi SAW sampai demikian sehingga ditanya oleh Satina Aisyah radhiyallahu anha kenapa Nabi SAW sampai begitu sekali ibadah sedangkan bagi Nabi SAW dah dijamin syurga ya tak ada dosa lagi Allah Allah dah clearkan Nabi SAW ni tak ada dosa maknanya kalau bagi dia wafat tu memang masuk syurga Agaknya kalau macam kita ni dah dah, dah tahu kata masuk syurga, relax lah. Nak ibadah, teruk-teruk buat apa, dah kata confirm dapat masuk syurga. Ha, yang kita duk, duk pulun buat ibadah ni, bimbang kot-kot tak masuk syurga. Ha, jadi kita bersungguh lah buat ibadah, moga-moga dapat masuk syurga. Tiba-tiba, contoh ya, eh, ha, dapat confirmation memang kamu ni memang ahli syurga. Ha, relax lah, tak payahlah semayang teruk-teruk. Ha, tapi Nabi SAW tidak demikian baginda kenal Allah baginda rasa malu dengan Allah Ta'ala Allah dah kurniakan pelbagai kelebihan kepada baginda kalau baginda itu tidak beribadah baginda rasa malu afala aku nu'abdan syakuro apa kata patut aku jadi hamba yang bersyukur ya Allah dah bagi istimewa macam ni Ish, aku rasa segan dah tak bersyukur aku rasa malu lah kalau sampai aku tidur tak ada beribadah itu tanda orang yang kenal kepada Allah Ta'ala kalau tak ibadah itu hanya maknanya mendakwa saja dawan kosong saja wa ahsanuhum fillahi nasihatan dan yang paling elok ikhlas dia kepada Allah taala ya nasihat di sini maksudnya ikhlas jadi dia buat sesuatu itu tidak ada tujuan lain melainkan ingin mendapat rida daripada Allah Subhanahu taala biar Allah bless dia biar Allah bagi rahmat kepada dia bukan supaya manusia angkat atau supaya manusia puji atau manusia mengatakan dia ni orang yang beragama dan sebagainya itu tak ada masuk dalam hati dia dalam hati dia apa kata Allah apa pandangan Allah terhadap dia itu yang dikatakan antak budallaha ka'annaka tarah fa illam takun tarahu fa innahu yara ketika Nabi sallallahu menjawab soalan daripada Sayyidina Jibril alaihi salam Apakah dia yang dikatakan ihsan? Lalu bagi dia salah-salah menerangkan bahawa kamu menyembah Allah seumpama ya, ataupun seolah-olah kamu melihat Allah. Dan kalaupun kamu tidak melihat Allah, sesungguhnya Allah melihat kamu. Jadi orang yang sentiasa merasakan Allah melihat dia. Dikatakan itu maqam muraqabah. dalam istilah ilmu tasawuf dikatakan maqam muraqabah. Maka tentulah orang ini ikhlas Hati dia Sebab dia tahu Allah Bila Allah lihat dia Bukan hanya setakat amalan zahir Tapi Allah juga melihat Menilik kepada hati dia Jadi dia rasa malu ya? Bahkan dikatakan Kalau benar-benar orang itu sufi Orang yang mengamalkan tasawuf Dia tak akan rasa segan Kalau isi hati dia itu dibuka Dipamerkan pada orang ramai Inilah hati perut dia Dia tak rasa segan sebablah hati perut dia Allah Nak segan apa? Nah, tapi kalau macam kita, kita malu. Dalam hati kita ada hasad, dalam hati kita ada sombong, dalam hati kita ada macam-macam, kita malu kalau orang tahu apa yang ada dalam hati kita. Qala rahimallahu ta'ala wa amma shiddataha fabzul nafsaka fil ikhlasi fi talabil ilmi. Mungkin apa yang saya terjemah ni taklah exactly ya macam yang ada dalam terjemahan ya. tuan puan tu tapi insyaallah makna dia tak lari. Adapun kesukaran dalam menuntut ilmu ini maka hendaklah kamu itu berusaha bersungguh-sungguh untuk ikhlas dalam menuntut ilmu. Menuntut ilmu tu dah payah. Makanya tak semua orang nak menuntut ilmu. Lebih baik dia buat benda lain. Susah-susah je duduk lengah dengar tak nampak dapat apa pun. Ya? kalau pergi berniaga ke buka kedai nampak juga masuk duit ringgit dan sebagainya atau pergi berhibur, santai, rehat, hilang stres jadi menuntut ilmu itu sendiri dah payah tapi kalau ada sebahagian yang sanggup menuntut ilmu nak ikhlas dalam menuntut ilmu itu pun payah juga ada yang menuntut ilmu supaya dikatakan dia orang alim ada yang menuntut ilmu supaya dia itu dipandang mulia oleh masyarakat. Ada yang menuntut ilmu supaya dia dapat berdebat mengalahkan orang-orang jahil. Ada yang menuntut ilmu supaya dia dapat duduk setara dengan para alim ulama. Ini orang letakkan dia sebaris dengan ulama. Jadi ini yang payah. Wal talabu talabadi rayatin la talabari wayatin. Dan hendaklah bentuk menuntut ilmu tu ialah menuntut kefahaman bukan sekadar menuntut riwayat hafal ya daripada syekh sekian daripada imam sekian ya eh. begini kata-kata dia tapi tak ada pun menyerap dalam hati dia kalau orang dengar masya-Allah kuat hafalan dia masya-Allah banyaknya ilmu dia boleh petik nama kitab ni boleh petik nama ulama ni boleh quote balik apa yang ulama sebut tapi itu sekadar riwayat. Dia dengar, dia ingat, dia sebut balik. Tapi di riwayat, kefahaman yang membawa kepada rasa takut kepada Allah tidak ada. Nah, makanya, tidak terzahir ilmu itu pada akhlak. Ya? Ha, ilmu tak kurang. Mungkin dalam konteks sama moden ni, ha, mungkin dia orang yang ada master dalam bidang agama, mungkin bahkan dia ada PhD dalam bidang agama, tapi tak terzahir keelokan tu pada akhlak dia tak ada. Mana dirayah tak ada, dia tak faham. Kalau dia faham, pasti terzahir pada amalan dia. Wa alam annal khatara azimun fi talabil ilmi. Ketahuilah bahawa bahaya besar dalam menuntut ilmu. Risiko besar. Memang menuntut ilmu ni mulia, tapi bersama dengan proses menuntut ilmu tu ada bahaya yang besar menunggu apa dia fa man talabahu li yasrifa bihi wujuhan nasi ilaihi wa yujalisa bihil umaraa wa yubahiya bihin nuzaraa aw yatasayyada bihil hutama fatijaratuhu bairatun wa safqatuhu khasiratun ini bahaya dia iaitu tidak ikhlas barang siapa yang menuntut akan dia yakni ilmu supaya dapat memalingkan dengan ilmu itu wajah-wajah manusia memandang kagum kepada dia dalam istilah sekarang ni ramai follower sebab hebat kita berceramah tu hebat tak macam orang lain banyak maklumat-maklumat baru dan sebagainya jadi orang semua kagum kepada kita itu tujuan dia dan supaya dia dapat duduk bersama-sama dalam majlis para pemimpin Bolehlah duduk sama dengan menteri Bolehlah duduk sama dengan orang-orang besar Sebab ada ilmu Itu tujuan dia Duduk tu tak salah Bila tiba masa Sesuai dengan keadaannya Kena dengan peranannya Silakan Boleh saja Duduk dengan menteri dan sebagainya Tapi bukan itu tujuan kamu untuk ilmu nah, Kalau itu tujuan dia ataupun supaya boleh kamu tu berbangga-bangga dengan orang yang setaraf. Ha, bila orang sembang isu ni kamu boleh menyampuk, bila orang bincang benda ni kamu boleh bagi pandangan. Ha, jadi ada bahasa bangga di situ. Ya, rasa hebat. Kemudian supaya kamu dapat memancing habuan dunia. Maka perniagaannya adalah perniagaan yang rosak dan kontrak dia adalah kontrak yang merugikan. Jadi orang lain berniaga untung. Ha, kalau diberi ibaratnya menurut ilmu itu sebagai kita melabur modal dalam satu perniagaan, maka pelaburan yang disertai dengan niat-niat tadi, pelaburan itu tak untung, rugi ha, dah lah masa habis alang-alang ya. kamu nak benda macam tu teruskan dengan dunia je lah sibuk-sibuk kamu tentang ilmu agama, tapi akhirnya tujuan kamu dunia baik kamu dunia terus ya. jadi ahli perniagaan cari kontrak ya memang kamu ada kabel dengan orang-orang besar oleh itu kamu dapat projek besar misalnya itu kan jelas dunia Ah ha, ini tidak kamu seolah-olahnya pergi kepada ridha Allah menuntut ilmu tapi kamu sebenarnya menuntut lain daripada Allah taala bahkan amaran daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih keras lagi ha, yang disebut oleh Imam Ghazali rugi ha, kamu berniaga tu rugi Nabi SAW sebut lebih keras lagi daripada Nabi SAW bagi dia bersabda man talabal ilma liyuhakhira bihil ulama barang siapa yang minta ilmu supaya dia dapat berbangga-bangga dengan para alim ulama ulama tengok dia pun eh, Masya Allah ni bukan calang-calang ni kalau boleh kupas kitab macam ni ni tinggi ilmu dia ni nah, Itu tujuan dia aw liyumariya bihi sufaha supaya dia boleh berdebat dengan orang jahil disebut dia sebut istilah-istilah yang orang jahil dengar nganga. Ya aku tak faham apa benda dia cakap ni. Ya, jadi dia boleh berdebat dengan orang jahil. Auliya srifa bihi si ilaihi atau supaya dia dapat memalingkan wajah-wajah manusia memandang kagum kepada dia. Ini jawab dia. Man tu syarat barang siapa? Jawab pada syarat adkhalahu Allahunna. Nescaya Allah masukkan dia dalam neraka. Kalau Imam Ghazali tadi setakat sebut, perniagaan dia rugi. Ya, masih agak lembut lagi. Ya, daripada Nabi SAW, direct terus. Ya, orang yang macam ni, walaupun dia menuntut ilmu agama, ya, dia belajar akidah, dia mengaji fiqah, bahkan mungkin dia ada PhD dalam bidang tasawuf bahkan, tapi kalau inilah tujuan dia menuntut ilmu, Allah akan masukkan dia ke dalam neraka wal-iyadu billah. Qala rahimallahu taala qala Abu Yazid al-Bustami rahimallahu taala amiltu fil mujahadati salasina sanatan fama wajattu shay'an ashadda alayya minal ilmi wa khatarihi berkata ahli sufi ulama sufi Abu Yazid al-Bustami al rahimallahu taala aku ni berusaha beramal dalam mujahadah makna berjuang untuk jadi orang baik berjuang melawan hawa nafsu berjuang untuk taat berjuang untuk tidak melakukan maksiat mujahadah 30 tahun dan tidaklah aku dapati satu perkara lebih payah lebih dahsyat daripada menuntut ilmu dan bahaya yang mengiringi proses menuntut ilmu tadi Wa iyyaka ayyuzayyana laka ash-shaytanu fayaqula laka idza kana qad warada hadzal khatarul azim fil ilmi fatarkuhu aula. Ha tapi kata Imam Ghazali, ta'ala Allah Taala. Ha, janganlah pula sampai kamu kena tipu dengan syaitan. Ha. Wa iyyaka, maknanya hati-hati. Janganlah sampai syaitan tu datang menghiasi. Syaitan ni kalau dia nak tipu kita, dia tak akan bawa benda yang jelas-jelas kita nampak benda tu buruk. Ha, biasanya dia akan hiasi supaya benda tu Nampak cantik Apa dia? Dia kata Kalau dah memang macam ni punya Bahaya, punya risiko menuntut ilmu Silap-silap ya, kamu menuntut ilmu ni Masuk neraka kamu Itu ha, tak payahlah menuntut ilmu Lebihlah bagus lagi ha, Daripada kamu ambil risiko menuntut ilmu Tiba-tiba oleh kerana kamu Menuntut ilmu tu tak ikhlas masuk neraka Payahlah menuntut ilmu kan senang Syaitan akan hias macam itu kalau kita tak hati-hati kita betul juga. Ya, nuntut ilmu kau silap-silap jadi tak ikhlas. Ha, kalau tak nuntut ilmu main dam kan tak payah ikhlas. <laughs> main dam ya sembang ya. Tak payah nak ikhlas-ikhlas tengok TV santai ya. Nuntut ilmu ada risiko baik kita fatkat fatar kuhu aula tinggal lagi aula lagi. Jangan kata Imam Bazali. Fala Janganlah sekali-kali kamu menyangkakan demikian bahawa meninggalkan mata ilmu itu lebih baik tidak cuma bila kamu tahu proses mata ilmu itu bahaya kamu kena berhati-hati itu maksud dia Falaqad uriya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nahu qala utli'atu lailatal mi'raji 'alanna fa raitu ahli ahlihal fuqara diriwayatkan daripada Nabi SAW alaihi bahawa baginda bersabda pada malam mi'raj aku telah diperlihatkan ke arah neraka lalu aku melihat kebanyakan ahli neraka itu orang-orang fakir orang-orang fakir jadi kalau kita kena dengar macam tu eh kita kena pakat bulu jadi kaya lah belaka ya yeah. ha, pasal yang, yang ramai masuk syurga eh, ramai masuk neraka tu orang miskin orang fakir Ah ha, eloklah ya kita ni jadi kaya. Tak salah pun jadi kaya. Ya. Tapi yang dimaksudkan di sini apa? Qalu ya Rasulullah minal ma? Lalu sahabat-sahabat bertanya wahai Rasulullah, mereka ni fakir, mana tak ada kereta ke? Ha, tak ada harta benda ke? Qala la. Bukanlah. Minal ilmi. Mereka ni fakir tak ada ilmu. Mereka ni jahil. Sehingga kan benda yang buruk dengan kejahilan tu mereka sangkakan baik. Benda yang bercanggah dengan syarak mereka merasakan itulah perjuangan menegakkan agama Allah. Karena jahil, tak faham. Benda yang aula mereka tinggalkan. Benda yang kurang aula mereka fokus di situ. Jadi orang yang fakir dari ilmu ramai akan menghuni neraka wallahu a'lam. Jadi Imam Ghazali rahimahullah menerangkan lagi. Wa man la yata'allamul ilma la yata'atta lahu ahkamul ibadati wal qiyamu bihukukiha. Maka barang siapa yang tidak belajar ilmu. Maka tidaklah datang dengan elok baginya itu hukum hakam ibadah pun dia tak tahu. Macam apa dia rukun, apa syarat sah. Semayang-semayang juga tapi tak sah. Sebahagian daripada kita tak jaga bab aurat. Ya. Bila dia semayang, eloklah, baguslah. Tetapi, dia pakai seluar biasanya, terlampau rendah, baju terlalu singkat bila dia sujud dia nampak punggung dia ha, itu kan tak sah dia nampak pula brand apa kat situ hamba Allah yang datang lambat tu ya baru nak takbir Allah Nampak pula kalau kedai ke apa ke ya yang penting tak sah ha, elok dia semayang dah tadi dia nak keluar tu dia segan nak melintas depan orang dia melintas depan orang semayang ya padahal melintas depan orang wirid tak apa tapi dia segan. <coughs> Maka dia dengan sopan melintas depan orang semayang. Kan? Orang Melayu kita nak melintas depan orang semayang pun dia sopan. dia letak tangan sikit, tunduk-tunduk sikit. Ya, haram juga. Tadi kamu baru lepas, selesai tunaikan solat. Kemudian kamu melintas depan orang solat. Ini contoh. Jadi, hukum hakam ibadah tu jadi tak cantik sebab dia tak belajar. Dan dia tidak mendirikan dengan hak yang sebenarnya. Misalnya ada sebahagian meninggalkan wirid. Ha, kalau atas satu sebab ya, dah tak tahan, tahan nak sakit perut, ada urusan nak naik bas nanti kena tinggal tak peelah, ha, sambunglah wirid lepas tu. Tapi sebahagian orang alasan dia dia tak mau wirid sebab nak cepat. Tapi dia doa panjang. Sebab dia tak belajar ilmu bahawa yang, yang lebih aula dia mengamalkan wirid yang warid daripada Nabi wasallam. Ada doa tu, doa lah kalau sempat. Kalau tak sempat pun, dalam hadis Nabi SAW beritahu, sesiapa yang disebutkan daripada berdoa, disebabkan oleh wirid atau amalan yang diamalkan, zikir dan sebagainya, tak, tak sempat berdoa. Allah akan beri kepada dia lebih baik daripada orang yang berdoa. Bukan dia tak berdoa tu sebab sombong. Bukan dia sebab tak berdoa tu sebab malas, bukan. Tapi tak sempat. Sebab apa tak sempat? Duk habiskan wirid dia. Allah beri lebih baik daripada orang yang berdoa tapi dia tak ada ilmu tu bila alasan nak cepat dia tinggalkan ayat kursi tak baca tasbih 33 tahmid takbir 33 tak baca alasan nak cepat ya kalau nak cepat doa pendek kamu baik alasan nak cepat kamu tinggalkan wirid tapi doa kamu panjang berjela-jela itu contoh ya. Eh? Bismillahirrahmanirrahim yang yang tengok live eh, ustaz minum dengan tangan kanan eh live ni dia terbalik nampak macam tangan kiri sebab pernah pernah ditegur dia kata ustaz bagus dah mengajar tapi minum tu tak ikut sunnah kata dia sebab minum tangan kiri sebenarnya dia mirror image jadi saya bagi tahu tu supaya tak, tak ada tohmahan ya eh. ittaqu mawatinat tuham jauhi tempat-tempat yang ada tohmahan Jadi fakir daripada ilmu ni risikonya akan masuk ke dalam neraka wal azbillah. Kalau lah seorang lelaki itu dia beribadah kepada Allah seperti ibadah pada malaikat di di langit. Maknanya ibadah saja kerja dia. Malaikat kan tak ada makan minum. Tak ada nikah kahwin. Kita ni ada masa-masa ibadah, ada masa kita lapar pergi makan. Ada masa-masa kita bersama dengan isteri, bergurau dengan anak-anak. Malaikat kan tak macam tu. Jadi malaikat ni beribadah sepanjang masa. Maksudnya orang ni beribadah sepanjang masa, tapi bila dia ilmin tak ada ilmu. Kana minal khasirin. Maka orang itu orang yang rugi. Ha. Niat Imam Buzali menekankan kepentingan ilmu sebelum amal. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اشرح صدورنا واسن اخلاقنا وعزم اجورنا ونور قلوبنا بنور هدايتك كما نقر الله من شمسك ابدا ابدا اللهم انقلنا من ذل المعصيه الى عز الطاعه يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين امين يا رب العالمين